Kalau kita masih ingat tentang apa? Tema bulan Ramadan, iaitu Al-Quran dan solat yang kita laksanakan. Solat tadi mendidik diri kita untuk terus menjadi insan yang mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi dalam masa yang sama juga dia dapat mengukuhkan lagi hubungan antara kita dan keluarga kita dengan masyarakat sebenarnya. Jadi Ramadan tidak pergi begitu saja. Sebenarnya ia meninggalkan kesan yang mendalam bagi mereka yang menghayati hidup mereka dengan penuh rahmah dan juga kasih sayang tadi. Jadi kita mengambil peluang untuk kita meraih pahala yang berlipat ganda melalui amalan-amalan bulan Ramadan, melalui solat ataupun baca Quran kita dan sebagainya. Ini jelas sebagaimana yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadisnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkhutbah sendiri pada bulan Syaban dengan sabda, wahai manusia, sungguhnya telah datang kepada kamu satu bulan yang penuh keberkatan di bulan Ramadan. Ini salah satu khutbah yang dikhabarkan kepada kita. Tapi selepas Ramadan, adakah ia hilang begitu saja? Tidak. Yang penting Ramadan walaupun meninggalkan kita, ia memberi kesan dalam kehidupan kita. Contohnya, kita kekalkan dengan solat berjemaah. Kita kekalkan dengan dengan suka berderma. Kita kekalkan dengan suka memberi makanan. Tapi dalam masa yang sama, kita juga suka memberikan kebaikan-kebaikan tadi melalui sifat rahmah kasih sayang kita kepada keluarga dan juga masyarakat yang berada di sekeliling kita. Walaupun mungkin amalan-amalan yang kita kerjakan tadi kecil, tetapi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala begitu besar. Maka sebab itu kita kerjakanlah amalan tadi mengikut kemampuan yang telah kita laksanakan. Jadi kalau kita lihat perkara amalan yang sunnah yang boleh menampung kecacatan atau kekurangan yang tidak disedari berlaku semasa menaikkan amalan-amalan fardu. Sebab itu ada orang mengatakan, sekiranya kalau saya ni banyak lakukan kesalahan, apa caranya? Caranya adalah dengan melakukan kebaikan. Kerana kebaikan tadi akan menghapuskan kesalahan. Kesalahan yang kecil lah. Tapi kalau dia berbentuk kesalahan yang besar, contohnya dosa yang besar, dia perlukan pengampunan melalui taubat dan juga penyesalan yang tidak berulang dalam melakukan perkara tadi. Di sinilah kalau kita lihat indahnya Islam. Islam adalah agama yang syumul, yakni agama yang sempurna, dan juga agama yang bukan saja syumul tapi ia berbentuk kamil, sempurna, dan dia bersifat keseluruhan. Hingga kan Allah SWT menjelaskan dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis-silmi kaffah. Wahai orang beriman, masuklah kamu ataupun laksanakanlah kamu dalam erti pelaksanaan dalam agama Islam itu keseluruhannya. Dia tidak boleh buat sebahagian, tinggalkan sebahagian. Lakukan sebahagian, meninggalkan sebahagian tidak. Dan Allah sendiri telah menegaskan dalam Al-Quran dalam ayat tersebut, wala tattabi'u khutuwatis syaitan, dan janganlah kamu mengikut jejak langkahnya syaitan. Kerana sesungguhnya innahu lakum aduwwum mubin, sesungguhnya syaitan itu adalah musuh kamu yang nyata. Inilah yang boleh kita ambil tentang pendekatan amal-amal soleh yang kita kerjakan. Di syaitan sentiasa cuba untuk mengganggu akal fikiran manusia supaya melakukan perkara yang menyalahi apa yang dikehendaki oleh Allah dan Rasulnya. Jadi kita sebagai orang beriman mesti mempunyai kekuatan jati diri yang kuat, mempunyai keyakinan yang kukuh, tidak mudah dipengaruhi oleh mana-mana anasir. Hari ini kalau kita lihat berbagai cabaran hidup kita, kalau dulu kita ini takut dengan diayah-diayah ataupun
pengaruh-pengaruh luar. Tapi dalam rumah kita sendiri sebenarnya, kalau kita lihat, dalam rumah kita sendiri, kita tak lepas daripada cabaran-cabaran. Contohnya tentang internet, televisyen, dan mudah sekali diperolehi. Jadi insya-Allah dengan ada keyakinan, kekuatan iman yang kukuh, diri kita dan anak-anak kita insya-Allah serta isteri kita dapat menepisnya ataupun dapat mengharungi kehidupan ini. Sebab itulah Allah Subhanahu Wa Taala akan mengampunkan dosa-dosa hamba-Nya sebagaimana kita ingin kembali kepada jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu kita lihat amalan ini perlu diteruskan dari masa ke semasa, dan marilah kita dekati remaja-remaja kita, anak-anak kita, bawalah mereka ke masjid-masjid untuk mengimaratkan rumah Allah. Salah satunya masjid, kalau zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau kita tahu, di samping tempat ibadah, masjid yang juga adalah tempat untuk riyadhah. Dan masjid juga adalah tempat di mana tempatnya wahyu diturunkan, ilmu pengetahuan diadakan. Mungkin sekarang kita lihat masjid tidak macam dahulu di zaman Rasulullah, kerana masing-masing ada peranan. Contohnya kalau kita lihat masjid di zaman Rasulullah, ada tempat mahkamah atau pengadilan. Masjid juga ada ditempatkan dengan sufah-sufah mereka yang dalam keadaan musafir dan sebagainya. Tapi keadaan sekarang, kita lihat keperluan tu boleh digunakan pakai dalam bentuk-bentuk yang lain. Jadi imaratkanlah masjid rumah Allah ini, dan insya-Allah kita akan dapati masjid akan imarah seperti mana zaman-zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jemaah yang dihormati sekalian, alhamdulillah, ramai di antara kita menghidupkan malam-malam bulan Ramadan dengan sembahyang berjemaah, sama ada di rumah, lebih-lebih lagi di masjid lah. Tuntutan sembahyang berjemaah ini bukan tertumpu pada bulan Ramadan saja, bahkan ia juga dituntut pada bulan yang lain, kerana sembahyang berjemaah ini mengandungi fadilat, kelebihan yang besar, sebagaimana Rasulullah sendiri mengatakan tentang kelebihan sembahyang berjemaah. Jadi sama juga pada bulan Ramadan, kita penuhi masjid-masjid kita dengan solat jemaah. Begitu juga bila sudah tiada bulan Ramadan berlalu, kita tetap penuhi rumah Allah dengan jemaah. Bukan masjid hanya untuk kita henti ni untuk rehat, tidak, tetapi kita di samping itu kita mendekatkan diri, mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah yang boleh kita ambil pendekatan tentang kebaikan yang terdapat pada bulan Ramadan tadi. Dan insya-Allah bila mana kita melakukan amalan-amalan soleh selepas bulan Ramadan tadi, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan rahmat dan juga pertolongannya yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, seperti mana Allah jelaskan in yansurullah yansurkum. Jika kamu bantu dalam menghidupkan syiar agama Islam tadi atau agama Allah tadi, maka Allah akan menghidupkan atau membantu kamu dalam urusan kehidupan di dunia ini, insya-Allah. Dan cabaran-cabaran kita hari ini perlu kita tangani dengan penuh hikmah dan juga dengan penuh hikmah dan bijaksana. Kalau kita lihat bagaimana kita nak mendapatkan anak-anak muda datang ke masjid, tentu sekali kita tidak memandang rendah terhadap mereka. Sebab itu Allah SWT sendiri menegaskan, walaupun seorang tadi ada melakukan kesilapan, walaupun seorang tu ada melakukan kesalahan, maka jangan pandang kepada kesalahan yang mereka lakukan, pandanglah kebaikan yang mereka lakukan. Begitu juga dengan anak-anak kita dan isteri kita. Sekiranya mereka ada melakukan kesilapan, perbetulkanlah, perbaikilah kesalahan mereka. Kenapa? Kerana kita sebagai ketua rumah tangga, sebagai seorang bapa tadi, hendaklah
mempunyai sikap apa? Kasih sayang terhadap anak-anak kita. Jadi sayang ini kalau kita lihat, kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah manusia contoh yang kita boleh ambil pendekatan tentang bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila didatangi oleh mereka yang melakukan kesalahan, Rasulullah terus tidak menyalahkan mereka. Malahan Rasulullah mendengar luahan-luahan yang mereka lakukan. Rasulullah SAW pernah satu ketika didatangi oleh seorang lelaki, seorang lelaki. Dia mengatakan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, saya tidak boleh meninggalkan perkara zina." Ketika itu bila Rasulullah SAW mendengar kata lelaki tadi, Rasulullah tidak menghukum ataupun mengatakan engkau melakukan dosa, tidak. Tapi Rasulullah telah mendekati remaja tadi sambil bertanya, sekiranya adik kamu melakukan perbuatan zina, apakah perasaan kamu? Apakah tindakan kamu? Lelaki itu berkata, aku tidak redha, aku tidak suka. Bagaimana tentang kalau kakak kamu yang menjadi orang yang dizinahi oleh orang lain, apa perasaan kamu? Maka aku tidak sanggup melihatnya. Bagaimana keadaan ibu kamu? Begitu juga. Begitulah. Kalau kamu melakukan perbuatan zina tadi kepada orang lain juga akan merasakan mereka tidak redha tentang apa yang mereka lakukan. Begitulah pendekatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menangani suatu perkara tadi dengan penuh hikmah, dan akhirnya lelaki tadi berhenti dalam melakukan zina. Inilah yang kita perlu tanamkan, cara bagaimana kita mengatasi satu masalah tadi. Dan yang paling penting sekali, masalah yang dihadapi tadi insya-Allah dapat diatasi. Tapi yang penting hendaklah kita bertanya kepada mereka yang arif dalam perkara ini. Baik, seterusnya kalau kita lihat, bulan Ramadan meninggalkan kesan yang betul mendalam pada diri kita. Contohnya, kita dapat bangun, bagi mereka yang sahur tadi, untuk sembahyang subuh berjemaah. Betul? Satu latihan yang boleh kita ambil pendekatan. Dan bila Ramadan berlalu, kadang-kadang subuh yang kita nak kerjakan pun terlepas. Jadi kita kembali saat bulan Ramadan tadi, bagaimana Ramadan tadi boleh memberikan semangat untuk kita terus melakukan ibadah-ibadah yang fardu tadi. Tidak lain tidak bukan kita menjaga masa. Karena setiap masa yang Allah berikan kepada kita sangat berharga. Barulah termaktub dalam Al-Quranul Karim, Allah sendiri khususkan masa yang berharga tadi. Dalam surah Al-Asr, Allah jadikan masa tadi dengan firman wal asr, demi masa. Allah bersumpah dengan masa tadi kerana masa amat berharga. Dan kalau kita lihat, masa dalam satu hari mempunyai 24 jam. Sebab itu kalau kita lihat, masa yang diberikan 24 jam tadi kita dapat menggunakan dengan sebaik-baiknya. Mungkin 8 jam untuk apa? Masa untuk kita bekerja. 8 jam lagi untuk kita tidur. Jemaah soal cakap tidur. Saya memang tidur 8 jam. Tak tahulah ada orang tidur kurang daripada 8 jam pun ada juga. Ada juga selepas 8 jam apa yang kita buat? Rehat. Jadi kalau kita lihat, mungkin 8 jam tadi kita gunakan masa untuk kita duduk dalam majlis ilmu 1 atau 2 jam. 1 jam lagi kita gunakan untuk apa? Bersama keluarga. Kadang-kadang kalau kita dengan bersama kawan-kawan kita di kedai kopi, memakan masa sampai berapa jam? 2 jam. Ada sampai 4 jam. Ada sampai berjam-jam. Itu kita tak sedar.
Jadi dengan adanya masa yang kita ada tu, bukan tak boleh kita bersama kawan. Kita cakap pasal satu isu saja kadang-kadang tak habis. Jadi cuba kita kata orang tu apa, sekatkan masa perbincangan tadi yang mungkin tak mendatangkan manfaat tadi 1 jam. Kurangkanlah. Kalau seminggu tak tiap hari, mungkin seminggu berapa kali? 6 kali. Dan ini kalau kita lihat, kalau kita tumpukan kepada keluarga kita, ia sebenarnya masa yang sangat-sangat berharga. Tapi kalau memang kita ada tugas, ada kerja, mungkin kita cari kerja apa sambilan, itu bukan kita buang masa. Kita gunakan masa tadi untuk benda-benda yang bermanfaat. Di samping juga kita gunakan masa tadi belajar, kita ikutilah program-program yang dapat mempertingkatkan diri kita. Contohnya, kita dapat ikuti kelas-kelas apa? Kalau bagi kaum ibu mungkin kelas-kelas jahit sewaktu anaknya bersekolah dan sebagainya, diikuti. Pertingkatkan dirinya. Mungkin dia ada pelajaran sampai darjah 6, dia pertingkatkan N level, lagi O level. Jadi masa demi masa dia akan pertingkatkan dirinya. Jadi ilmu Allah ni betul banyak sekali yang perlu kita garap, yang kita cari, dan masa itu tidak akan pergi begitu saja. Dan akhirnya Allah mengatakan wal asri innal insana lafi khusr, sesungguhnya manusia itu di dalam kerugian, kecuali illal ladzina amanu wa amilus solihat, mereka yang beriman dan juga yang mengerjakan amal soleh. Jadi kalau kita lihat, sebenarnya kalau 24 jam ni kita dapat lakukan dengan sebaik-baiknya. Walaupun kita tidur kita tujuannya untuk apa? Bangun, untuk solat dan juga mencari nafkah untuk anak isteri. Itu juga dikira ibadah. Masya Allah. Kerja kita cari nafkah dan itu ibadah. Harian kita berjumpa kawan, kita tidak menceritakan keburukan, kita tidak mencari kesalahan, dan kita saling watawasaw bis sabri wastawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr, saling ingatkan yang hak dan juga ingatkan dalam perkara yang sabar tadi. Itu juga adalah ibadah. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengingatkan, ada manusia yang bankrupt. Seketika satu hamba Allah dia boleh pegang 400,000 Singapura dollar. Duit makin dia pegang makin habis. Tapi ilmu yang kita pelajari makin banyak, makin dia akan bertambah banyak. Dan Rasulullah mengatakan orang yang bankrupt ini adalah bila di akhirat kelak dia mengerjakan amal-amal yang banyak, amal soleh yang banyak, tapi dalam masa yang sama dia menceritakan keburukan orang lain. Dia mengambil hak orang lain. Dia memarahi serta dia menjatuhkan keaiban orang lain. Ini semua kelak nanti Rasulullah mengatakan orang-orang ini disebut sebagai bankruptcy. Jadi sahabat mengatakan, siapakah orang bankrupt? Orang bankrupt itu yang tak ada duit. Tidak. Orang yang bankrupt adalah mereka yang amal ibadahnya nanti di akhirat Jimat saya cakap burn, terbakar atau hilang kerana dia melakukan dosa-dosa tadi. Sebab itulah mereka akan datang berjumpa dengan si fulan, dulu engkau ada hutang duit aku berapa ribu? Haji Mansur 80,000 dah tuntut. Mari amalan kau. Dia duit dah tak bawa lagi, tapi amalan tu terpaksa diberikan. Dulu awak ada perli saya nak tuntut, berapa minta?
Amalan solat mari kasih. Jadi minta sampai habis, orang tetap datang lagi. Oh dulu awak ada melakukan kesalahan saya, bayar dahulu, beli dahulu, bayar kemudian. Tapi awak tak jelaskan, saya tuntut. Pahala semua dah habis, dosa orang tu akan diberikan kepada orang yang tuntut tadi. Inilah yang ditetapkan oleh Rasulullah SAW. Jadi saya mengingatkan kepada diri saya dan tuan-tuan sekalian, teruskan amal soleh, teruskan amal ibadah, tapi dalam masa yang sama kena kita jaga walaupun sedikit, tetapi yang penting mendapat keberkatan hidup kita di dunia yang fana ini, insya-Allah. Kita membawa amal-amal soleh nanti di hadapan Allah, tetapi amal-amal ini akan dapat menyelamatkan kita, keluarga kita. Malahan kita boleh membantu saudara mara kita, kita boleh membantu orang-orang yang berada di sekeliling kita di dunia ini, insya-Allah, dengan amal soleh yang kita kerjakan. Tapi yang penting amal yang kita kerjakan adalah kerana Allah Subhanahu Wa Taala, lillahi taala. Insya-Allah, mudah-mudahan dalam tazkirah ringkas ini teruskanlah dalam kita melakukan ibadah, jangan kita henti dalam melakukan kebaikan, kerana selagi mana kita hidup, selagi itulah kita disuruh untuk meneruskan amal soleh kita. Wallahu a'lam bishawab. Aqulu qawli hadza, astaghfirullahal azim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika nasyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal.